Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni, Aki nak bagi tahu yang sebenarnya tadi kan baby Faris dia tersepit dekat dalam bakul. So, Aki nak share dengan korang. Lepas tu Aki nak pergi dekat rumah dia and kita remake balik macam mana dia boleh tersepit dalam tu. So, sebelum tu korang kena tengok dulu, okay? Video ini, okay? Aki lah akan tunjukkan dekat sebelah sini. 3, 2, 1. Terpom. Okey, nampak tak baby Faris sekarang dekat dalam bakul. Dia tengah main-main dekat dalam bakul. Lepas tu kan dia tak boleh keluar. Dia tersepit dalam tu and dia menangis. Lepas tu dia menangis, ayah dia ketawakan dia. So korang tengok, okey, video ni kita start. 1, 2. Let's go. Tengok. Cian baby. Oh, lucu-cian. So baby Faris dia tersepit lah macam tu. So korang boleh nampak kat sini dia tengah tersepit and nak keluar pun susah kan. Nampak muka dia pun sedih. Hello, cian-cian. Okay, kita stop lah kat sini. So Akil sekarang ada pergi masa jap. Sekarang ni apa benda Akil cakap ni? Okay, sekarang ni Akil nak okay, sekarang ni Akil nak tunjuk kat korang yang Akil ada beli lollipop comel. Taruh pom. Ada banyak weh lollipop yang comel-comel dekat sini. So ada macam-macam. Akil nak pergi dekat rumah baby Faris and kita nak bagi dia. So harap dia happy lah. Abang Akil pun dah lama tak bagi dia hadiah apa-apa kan. Let's go. Kita pergi rumah dia. Let's go. Kita jumpa baby Faris malam-malam ni. Sekarang dah waktu malam je. Mari kita pergi. Okay, mari kita pergi ke rumahnya. Dah malam dah ya. Malam-malam buat video. Assalamualaikum. Baby Faris ada tak? Assalamualaikum. Nak jumpa baby? Tak apa. Nak sepak je ni. Nak bagi dia lollipop. Ada lollipop. Assalamualaikum. Baby, mana baby? Sini. Hai, assalamualaikum. Cakap lu waalaikumsalam. Okay, salam abang. Amin. Kiss abang. Kiss. Umuah. Okay, jom. Baby Faris tengah buat apa? Oh, dia tengah conteng-conteng ke? Oh, awak pun nak jadi macam orang lain conteng-conteng eh? Ni awak conteng ke Fatin nak Amy conteng? Ha? Baby? Oh, dia tengah tengok tu. Awak nak joget ke? Ya Allah, apa dia buat tu? Tadi dia termasuk dalam ni. Tadi awak termasuk dalam ni eh? Faris? Oh, Faris. Cuminya. Okey, sini. Faris, abang ada bawa hadiah. Awak nak hadiah tak? Nak hadiah tak? Ni kat abang. Kakak Fatin Naimi mana? Tak ada. Fatin Naimi lah. Sini. Kat abang. Abang ada mainan. Sini, duduk. Okey, duduk sini. Okey, abang ada hadiah untuk awak. Awak nak tahu hadiah dia apa? Cuba awak ambil dalam ni. Cuba ambil dalam ni. Ambil satu. Ambil lah. Ambil. Pegang. Ini ialah lollipop Iron Man. Makan. Awak makan tak? Dia boleh makan lollipop ke, busu? Boleh. Okey, boleh. Tapi makan sikit je, ibu kata. Okey? Sikit je buat rasa-rasa. Okey? So, dekat dalam ni ada banyak lagi. Kita ada. Ini Captain America. Yang ini yang baby Faris pegang ni Iron Man. Lepas tu ada Mickey Mouse. Comel tak? Ada Mickey Mouse. Lepas tu ada ini. Ini ponytail kot. Ponytail yang My Little Pony. Lepas tu yang ini ada Minnie Mouse. Kita ada Hulk. Hulk. Macam baby Faris punya muka tak Hulk ni? Tada! Macam muka dia je. Sekejap eh, Aki rasa ada copyright eh. Kita tak ada. Saya tak ada kot. Okay, biarkan je. Okay, so ada lagi yang terakhir iaitu ini. Tada! Ini ialah pony juga tapi warna biru. Sekejap eh, Abang Aki nak
tutup kejap TV ni sebab ada lagu Coco Melon. Nanti copyright pula kena awak bebel kejap dalam video. Okay, so dah tutup dah. Dah tak ada dah. TV dah tak ada dah. Boleh tak? Mwah. Okay, awak nak makan yang mana satu? Dekat sini ada banyak. Awak nak yang mana? Iron Man ke? Makan Iron Man, okay? Ya, abang buka. Abang buka untuk awak. Kita buka ya. Lepas tu, kita boleh makan. Faris ni bila nak bercakap? Ha? Awak bila nak bercakap ni? Hmm? Abang penat. Tunggu awak dah nak 2 tahun tau. Tahu tak? Awak ngantuk ke? Allah. Okay. Papam. Cantiknya. Iron Man dia cantik. Ada gula. Lepas tu ada mata. Ada mulut dia macam sedih. Ha. Awak nak rasa tak? Eh, abang. Awak nak rasa? Rasa je jilat macam ni. 1, 2, 3. Rasa? Rasa apa? Kakung. Dia macam confused. Dia tak tahu rasanya apa. Ini ialah macam marshmallow. Nah, gigit. Tarik. Nah, sedap tak? Eh, dia tolak. Tak sedap ke? Awak rasa sedap tak? Sedap ke tidak? Kakung. Nak lagi tak? Okey, kita cuba suapkan dia. Dia rasa nenas lah yang kuning ni. Eh, dia nak lah. Nak? Ui, dia tak nak. Maksudnya tak sedap lah. Wah. Nah. Makan lagi. Tengok macam tak sedap. Nyam, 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 nyam. Fatin Naimi tak ada busuk? Oh, dia tuition. Fatin Naimi tuition. Patutlah awak seorang-seorang je dekat rumah. Awak buat sepak eh? Ha? Awak buat sepak. Tadi awak termasuk dekat dalam bakul eh? Ha? Abang nak tengok awak termasuk dalam bakul boleh? Nak tengok boleh tak? Jom, jom. Kita tengok macam mana baby Farid boleh tersekat tadi dekat dalam bakul ni eh. Ini dia. Tarapapam, papam. Okay, abang buka, awak masuk eh. Kalau awak tersekat, abang tolong, okay? Nah, sini. Okay, ke garisan. Sedia. Masuk. Okay. Lepas tu macam mana awak boleh tersekat tadi? Abang angkat eh. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Boleh tak? Dia macam tak nampak sangat. Mungkin kalau kat sini. Kat sini baru nampak terang. Betul ke tidak? Ya, okay, punya ni tersekat pula. Okay, sekejap kita angkatkan dia macam ni. Okay. Lepas tu abang masukkan awak dekat dalam ni eh. Awak nak? Sami ni pegang. Pegang ni. Ni pegang lagi satu. Ni pegang lagi satu. Ni pegang lagi. Tengok dia boleh tak pegang berapa banyak dia boleh pegang. Okey. Ni pegang lagi. Okey, pegang. Peganglah. Okey. Ada lagi ke? Oh, ada lagi. Okey, ni pegang. Jatuh. Nah, pegang. Semua dah jatuh. Okey, dah. Cepat masuk dekat dalam ni. Macam mana awak masuk dalam ni tadi? 1, 2. Masuk. Duduk dalam ni. Duduk. Sit. Mungkin dia tak nak. Dia dah tahu. Nanti tersepit. Kan? Kalau abang angkat boleh? 1, 2, 3. Taruh pom. Senyum. Awak besar nanti nak jadi apa, Faris? Nak masuk dalam ni? Kita tak ada Fatin Naimi. Kalau ada Fatin Naimi, mesti dia banyak bebel. Awak tak bebel-bebel lagi. Awak dah nak 2 tahun tau. Bulan depan, birthday awak. Tapi awak tak bercakap lagi. Kenapa? Sebab apa? Ada orang call. Abang Syah jangan call. Hello, abang. Kat rumah busu ni dengan baby Faris. Tengah buat video kejap. Ni tengah rakam ni. Okay, nak cakap apa-apa tak dengan baby Faris? Abang. Alo. Abang Syah tak nak cakap dengan awak lah.
Oh, janganlah nangis. Janganlah nangis. Cuba nangis. Uwek. Uwek. Nak handphone ke? Nak handphone. Faris ni sekarang dia dah pandai main handphone tau. Dia faham semua benda. Orang cakap dia faham. Tapi dia tak nak bercakap. Dia kalau cakap pun, ah, bah, bah. Macam tu je. Sekejap, kita nak bagi dia ni lagi. Kalau kita bagi pada... awak cakap apa? Dek. Nah. Oh, dia suka je benda ni. Tapi tak boleh makan banyak, okey? Okey? Nah. Oh, dia kalau dapat handphone, dia tak ingat makan dah. Patut bagi dengan kakak awak lah. Nanti abang bagi kakak, eh? Nah. Awak nak handphone ke nak gula-gula? Okey, pilih. Nak handphone ke nak gula-gula? Mestilah dia nak handphone. Nah, bila dia main picit-picit. Habis rosak handphone abang ni. Okeylah, nanti awak bagi kakak, okey? Hai, nanti awak bagi kakak. Ni tau, lollipop marshmallow, okey? Awak tak boleh makan banyak-banyak. Awak budak kecil lagi. Ni macam apa benda lah banyak-banyak gula-gula ni. Habislah rosak giginya. Tengok gigi, tengok gigi. Gigi. Oh, gigi baby Faris. Gigi tengok. Tengok gigi. Abang nak tengok gigi sikit. Satu, dua, tiga. Tengok gigi. Oh, gigi dia jarang. Jarang sangat je. Nanti dah besar kena pakai braces lah awak, ya. Kan? Pakai braces, okey? Okey. Awak nak cakap apa tak? Abang je bercakap dari tadi seseorang. Dah. Oh, korang nak tengok tak dia menari? Tapi Aki tak boleh buka lagunya kuat-kuat. Nanti copyright kan? Sekejap eh, Aki bagi dia menari sekejap eh. Aki kena cari lagu yang best untuk dia. Lagu ti-ti-ta-ta-ti-ti-ta, ti-ti-ta-ta-ti-ti-ta. Awak nak lagu tu? Sekejap eh. Okay guys, Aki tak jumpa lagunya. So, terima kasih baby Faris. Hai, terima kasih, salam. Dia ganti salam. Fium. Okay, sabang. Nice, abang nak balik. Bye. Awak ambil gula-gula ni. Abang nak ambil sikit. Nak bagi orang lain, okay? Kita nak bagi abang Syah sekali, okay? Jangan masuk dalam ni. Nanti tersekat lagi, okay? Bye-bye. Okay guys, so kita ada rabbit. Hi rabbit. Meow. Meow. Oh, kucing ni manja lah. Manja sangat kucing ni. Awak nak lollipop tak? Dia gesek-gesek kat Akhil pula. Rabbit. Oh rabbit. Dah lah, biarlah. Dia memang duduk rumah macam Shima je. So, ada katak lah. Wee, dia main dengan katak. Tengok ni. Tengok, ada katak melompat. Tengok, dia kejar. Dia kejar katak, dia kejar katak. Tu katak, katak. Katak. Ah, katak tu dah lari lah. Oh, terlanggar. Okeylah. So, sekarang ni, kita ada lagi beberapa lollipop. Dan kita nak bagi dekat orang lain. Korang nak tahu Aki nak bagi kat siapa pula? Aki nak bagi dekat... Tarapapam-pam-pam. Abang Syah? Abang Syah datang dari mana ni? Daripada sana. Daripada sana? Oh, jauhnya. Abang Syah tunggu Akil ke? Tak. Habis tu Abang Syah buat apa berdiri sini? Tunggu Grab. Tunggu Grab? Kenapa? Abang Syah nak pergi jalan-jalan naik Grab. Oh, dah malam dah bawa kereta sekarang? Alah, dah parking kan? Oh, ada parking. Okey, jom. Kita masuk dekat dalam rumah lah. Kita... Oh, Abang Syah. Nak pergi mana? Nak lari rumah. Lari rumah, jom. Kita kemar-kemar barang lepas tu lari rumah. Akhir ada lollipop sikit ni. Ya Allah, ada katak. Katak ada banyak dah kan malam ni. Okay, jom masuk. Masuk dalam rumah. Okay, so Akhir tadi bercakap seorang-seorang je. Sebab Fatih Naimi tak ada. Lepas tu dengan baby Faris. Baby Faris pun tak cakap. Dia cakap apa? Macam tu je. So, Abang Syah lah tolong ganti pula cakap. Aki dah penat bercakap. Okay, cakap satu, dua, go. Jangan lupa, like, subscribe dan turn on notification. Itu je abang tak. Okay, so ada hadiah untuk abang. Cuba seluk tangan. Jangan tengok. Masukkan tangan dalam plastik. Ini bukan prank. Tu luar plastik. Okay, janganlah. Dia tak boleh pilih. Masuk. Oh, okay, tengok. Abang Syah beruntung dapat apa. Itu akan mencerminkan diri Abang Syah. Okay, tarik. Tada! Abang Syah dapat Mickey Mouse. Abang Syah nak makan terus tak? Nak. Abang Syah dah lapar? Bila last Abang Syah makan? Petang tadi. Okay, makanan favourite Abang Syah apa? McDonald's. McDonald's? Favourite?
Kalau kalau orang belanja. Dia kalau orang belanja sebenarnya sedap. Dia ada gula-gula memang tu yang macam dia jatuh-jatuh tu. Tada! Mickey Mouse. So apa nak makan bahagian mana dulu? Bahagian telinga. Okey, makan telinga dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Headshot. Telinga dia rasa apa abang? Rasa marshmallow. Oh betul lah, tadi rasa marshmallow. Dia punya flavor, flavor tu rasa apa? Macam peach. Oh lah, dia lain sikit. Macam tadi, nenas. Sebab Iron Man, dia warna kuning. Ini macam oren-oren pun ada. So Mickey Mouse dah tak ada telinga. Telinga, kesian. Eh, kalau saya nak makan dia punya mata lah. Makanlah. Mata dia dah sapu kan? Eh, keras lah. Tada! Habis, Mickey Mouse berhantu. Mata satu. Gula-gula ke? Haa, dia gula-gula. Rasa crunchy. Crunchy sangat. Lepas tu dia manisnya bang. Gigi rasa sakit pula. Ke mana-mana bang. So, Anis! Anis Amira! Alah, Anis tak dengar lah. Mungkin dia pakai headphone. Baru nak buat video. Nak tunggu dia pakai tudung lagi. Dah lah. Itu je videonya. Ada lagi. Yang ini nasib baik. Abang Syah tak dapat ni dengan dapat ni. So, sebab Akin kan kata ini mencerminkan diri abang. Abang Syah comel macam Mickey Mouse. Mickey Mouse. Akin comel macam? Macam apa? Tak terkata lah. Tak terkata. Dia terlalu comel lah. Memang comel-comel lah. Aduh, Akin dah penat dah. So, Akin tak tahu nak buat video apa. Macam biasa dah, setiap kali buat video tak tahu nak buat video apa. Sebab Akin beli lollipop ni pun sahaja nak buat konten. Sebab nampak comel-comel sangat. Eh, Akin pun nak rasa macam mana dia punya rasa. And memang manis gila. Lepas tu rasa marshmallow lah. So, kalau dia minum dengan air panas sedap kot. Kan, dengan air teh panas ke, kopi O panas ke. Besok sedap lah. Abang Syah masuk hospital, korang tahulah sebab apa. Sebab? Manis sangat. Oh, kecil manis ke? Boleh kencing manis ke kalau makan? Jadi abang kencing abang cuba. Oh, cuba rasa, okey? Aduh, Akin dah penat dah. Jadi, terima kasih semua tengok video kita kali ini. Yeay! Macam biasa, jangan lupa untuk like, subscribe, turn on notification. Ting, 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 ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. Akin ada jerawat kat sini. Tapi baru picit yang kita letak. Oh, acne patch ni. Lepas tu, Akin punya kuku yang hari tu tersepit tu. Tengok ni. Dia dah jadi macam ni. Masa tu tak nampak. Ni dah nampak. Tapi okey lah, dia tak banyak sangat pun. Boleh lah, tapi dia rasa sakit lagi bang. Sampai sekarang rasa sakit. Kalau kita tekan lah, kalau tak tekan tak ada rasa sakit. Okay lah, kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum. Bye. Ish. Apa bawa pun jadi? Habis? Enggak. Cepat ni. Bye. Dia punya sedap.